Kabel kena curi, projek pula tergendala. Itulah Israel yang bukannya satu charity. Kalau kena faham, it's a business. Tapi ada orang boleh kata, alah apa salahnya? Aku pergi petik kabel suka-suka hati je. So, I nak tanya you guys ni ya. Korang tahu tak yang berapa banyak duit rugi bila kabel-kabel projek mega ni kena curi? So, you see, the Malaysia Rail Link, MRL, diorang lah yang own the project ya. Dia punya CEO kata, kalau ECRL ni delay, 1.25 juta ringgit sehari, kita rugi. So, bayangkanlah, kerja tengah jalan. Sistem tengah pasang-pasang. Tiba-tiba kabel kena cabut, kena potong. Benda semua ni berlaku dekat stesen Kotasas, Paya Besar, Cerating. Semua tempat ni dah kena. And then bukan kabel je yang kena curi. Transformer pun lesap. Dah lah transformer elektrik tu berat, mahal, and then very, very critical to the network. And then of course lah, ada orang akan kata, alah, kerajaan kan kaya, ganti je lah. Oh, pandai kau. Kalau lah kerajaan nak reimburse diorang pun sebab security issues kerajaan akan ambil duit siapa? Duit cukai juga. Bukan apa, projek ni dah dijangka siap Disember 2026. Kalau asyik ada orang curi kabel je, berapa tahun lagi kita nak tunggu? Negara China dah invest dalam projek ni berbilion ringgit. Dan kalau ECRL ni cepat siap, kita pun boleh dapat benefits. Sebab apa? Sebab connectivity. Lebih banyak bisnes boleh grow sebab dah ada kemudahan train yang laju ni yang boleh connectkan kota baru sampailah ke Gombak dalam masa 4 jam sahaja. Barulah ada economic growth throughout Malaysia. So apa jadi sekarang ni? MRL dah buat report polis, diorang dah pun hire syarikat keselamatan, dan itu je lah yang kita boleh harapkan. Dan of course lah, kita perlukan sokongan daripada rakyat juga. Kalau ada orang, dia katalah aku curi kabel, ataupun ada geng-geng yang jual kabel yang murah-murah, yang tak masuk akal, jangan beli, terus report. Jangan jadi penyumbang lah kepada kegagalan projek negara. Sebab ECRL ni adalah projek kita semua. Kita semua dapat benefit. Korang tahu tak ada kes-kes macam ni? Cuba cerita sikit.